Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, alhamdulillah. Ini Yamaha NMAX 155 dah terjual. Apa nama abang? Alif. Abang Alif jadi player fighter untuk NMAX je. Abang tu mana abang? Ampang. Tak jauh lah. Tapi lepas ni akan pindah ke Cyber Jaya lah. So isu dia kenapa beli motor NMAX ni sebab depan ni nak kena main long distance. So nak dapat scooter yang sedap sikit lah. Jadi apa-apa pun alhamdulillah. Macam mana puasa abang? Alhamdulillah, jalan lancar. Win-win situation dah bang. Alhamdulillah. Itu je yang kau nak. Nak bagi customer puas hati. Tak nak rasa macam ada tergugat apa-apa lah kan. Jadi bang, dengan harga sekian saya jual Yamaha NMAX kepada abang. Terima kasih banyak. Okay, bang. Okay, beli abang? Beli. Okay, mantap. Alright. So gang, untuk korang pada semua yang nak jual motor dekat bagi garage boleh. Nak trade in pun boleh. Nak minta tolong kita jualkan pun boleh. Tak ada masalah. So apa-apa boleh roger kau back. Untuk apa? Orang kata detail yang selanjutnya. Okay, assalamualaikum.